kita siup sonah kan. Banyak kena orang nak menangis. Dia tak boleh duduk. Banyak kena gitu. Orang ada angin-angin kan sudah lah. Tak klik rumah. Dia perasaan. Kalau tak ada sonah tak apa ya dah. Kalau ada sonah sudah lah. Kita kocau ke lah. Kocau ke lagi main lagi kocau orang main. Tak boleh. Banyak kena gitu, banyak kena. Dia nombor satu, sonah nombor satu sekali. Tak ada lah. Mun orang. Kalau sonah saya, mesti saya kena. Saya buat. Bila kena pasal buat teh lah, tak sama dengan orang. Pergi mana-mana pun saya kena sonah saya. Buat oleh belakang semua boleh buat belakang sonah. Lah ni lah. Dulu saya dulu sini. Lain tak ada. Semua orang sini belakang. Mana-mana tempat sini belakang. Tapi ada je jaga orang lain buat ada. Tapi tidak sama suara. Tak sama suara. Tapi saya orang mau cari saya. Suara saya berbeza. Ajak bodoh lagi, saya minat sonah, buat sonah, siup sonah, saya minat. Tak ada orang lain, kurang minat. Kalau sonah, saya ajak bodoh lagi. Cari pot sepupu, tak tolong dia buat sonah. Pasal dia pandai buat sonah kan. Kalau saya minta dia pot sepupu buat bagi dia buat sonah, saya boleh tiru selalu. Saya mari otak main nampak selalu dah. Nampak saya otak saya nampak dah. Buat baru-baru semua bagi saya buat. Lepas tu saya buat sendiri. Buat sendiri dulu tak ada mesin gini. Pakai jejak dengan kaki buat bau. Buat bau yang dulu. Nak sudah foto lambat lah. Dulu. Lah ni matai lah. Orang buat sonah ni tak usah itu, tak usah pandai. Buat boleh body. Itu apa suara dia. Suara dia tak kena. Tak kena cara. Nada dia tak betul. Wayang kulit ni paling penting serunai. Serunai kan untuk menaikkan semangat orang menengok, orang berdengar. Tu nombor satu dia. Orang menengok, orang bermain, orang main sama telah dah. Orang menengok tak semangat. Tak ada serunai hati tu. Apa lalu dobak gitu. Serunai tak ada. Tak ada semangat. Orang bawa lalu orang tak paling orang unyu pergi. Nombor satu sekali serunai. Mestilah ada. Sikit-sikit tu amalan saya pakai kena resi lah tu. Cara dia. Dia tak boleh buat mudah. Cara dia. Pakai sikit bodoh-bodoh tak boleh. Ada apa kata guru saya royak, dia kata, mu nak buat ke, mu nak siup ke, mu nak gapo, tak ada halangan dah. Mu nak bekah cari makan dah. Mu buat sonah, mu siup sonah siup je dah. Tak ada apa-apa, tak ada hal. Tapi masuk waktu mu kena buat. Mu kena buat dah. Itu guru saya.